cari asbab. Eh? Baik. Hukum sembahyang berjamaah, imam di dalam masjid dan makmum di dalam masjid. <coughs> Jika ada imam dan makmum itu sembahyang di dalam sebuah masjid, maka sahlah ikutan makmum itu akan imamnya sekalipun jauh jarak di antara keduanya daripada 300 hasta. Saya sebut tadi kan. Bila imam dan makmum berada dalam masjid, Sah semayang makmum ni walaupun dia dengan imam jaraknya 300 hasta. Jaraknya jauh. Dan jika ada dinding di antara keduanya beberapa binaan. Seperti binaan telaga dan sutuh dan menara sekalipun. Ha, antara imam dan makmum. Imam dalam binaan lain. Aa, makmum dalam binaan lain. Tapi semua tu dalam masjid. Ni, aa, masjid dulu-dulu kan dia ada binaan menara. Dia ada binaan kubah, dia ada mihrab ni. Ha dia ada kawasan tengah-tengah tu, -tengah macam macam lah Kawasan lapang. Tapi semua tu dalam kawasan masjid. Ah. Ikut imam yang imam yang berada di mihrab, makmum berada di hujung. Pintu nak masuk masjid belakang sekali. Sah tak? Sah. Eh, walaupun di tengah-tengah tu -tengah ada dinding-dinding. Ha. -dinding. Baik. Ha, tapi ada syarat dia dengan syarat ada bagi sekalian binaan itu pintu yang terus ia ke masjid atau kepada sutuhnya eh mamum Ma semai atas menara menara adalah dalam masjid mamum Ma semai atas menara jadi imam dalam masjid di mihrab sah tak Saya mamum atas menara sah tapi dengan syarat apa daripada menara tu boleh sampai pada imam eh melalui itang tangga ha, walaupun ketika dia turun tu dia terpaksa membelagangnya arah kibah Kebelak. Oleh kerana dalam masjid sah. Ha. Ini hukum semayang dalam masjid dengan luar masjid beza. Eh? Ada keadaan dalam masjid sah, luar masjid tak sah. Hmm. Baik. Dan jika ada pintunya tertutup sekalipun ha, antara apa tempat imam dengan tempat makmum yang dua-dua dalam masjid ada pintu dan pintu itu tertutup. Sah kata pengarang. Sekalipun sekiranya Nah. Dapat makmum lalu kepada imamnya maka sahlah ikutannya. Syaratnya makmum boleh sampai kepada imam. Walaupun dia semayang dalam bilik. Walaupun dia semayang dalam binaan yang berlainan. Syaratnya semua itu adalah dalam satu masjid. Dan dalam binaan makmum tadi ada pintu yang membolehkan dia sampai ke dalam imam yang berada di dalam masjid. Sah. Dan jika ada binaan di antara imam dan makmum tidak terus pintunya. Seperti adalah ia dipaku atau ada sutuh di antara keduanya. Tidak baginya tangga tempat naiknya. Maka tidaklah sah makmum ikutannya. Baik. Kalaulah makmum semayang dalam masjid tetapi dalam bilik. Imam di luar masjid. Antara makmum yang berada dalam masjid dengan imam yang di luar uh, bilik tadi. Makmum dalam bilik. Imam di luar bilik. Ada pintu dan pintu tu dikunci. Pintu tu di dikunci maka tak sah. Okey, ha kalaulah kunci ada dekat pintu tu. Kunci tu ada. Maknanya kalaulah makmum nak pergi kepada imam boleh sebab apa kunci ada dekat tombol pintu tu je. Ataupun jenis tombol pintu yang apa? Tekan. Maka orang daripada dalam tak boleh masuk, tapi makmum yang berada dalam bilik ni boleh keluar sebab dia pusing tombol boleh buka pintu. Ah maka sah. yang dikatakan kunci ni kunci tak ada dengan makmum. Jadi kalau makmum nak pergi kepada imam tak boleh. Ah telefon ocia so kata kunci kat rumah. Kata boleh. Okey. Ha. Baik. Ataupun makmum semayang atas bumbung masjid. Semayang atas menara masjid. Di antara atas bumbung nak turun kepada imam tu tak ada tangga. Tak ada tangga. Tak tahu tak tahu macam mana makmum boleh naik atas bumbung. Dalam keadaan tak ada. Tak ada tangga masuk dalam masjid. Ha, Atau kita kata, tangga tu luar masjid. Tangga nak naik ke menara tu, di luar masjid. Bukan di dalam masjid. Ah, ke tak sah? Yang dikatakan semayang di tingkat atas, sah ikut imam berada dalam masjid bila tangga tu masuk dalam masjid. Bukan tangga tu keluar. Nak masuk masjid, kena keluar dulu daripada uh, menara. Keluar daripada masjid, tu masuk masjid melalui pintu lain. Ini ah, tak sah. Ha, ni syarat untuk mengesahkan semahyang makmum yang atas menara ni. Tangga menara tu terus masuk dalam dalam masjid. Tak perlu keluar daripada masjid. Baik. Tak ada lagi lah. Kat tempat kita ni orang semahyang atas menara. Atas bumbung eh. Hmm. Kalau ada inilah dia hukumnya. Uh. dan jika Mengantarai di antara imam dan makmum yang di dalam masjid itu sungai Atau jalan raya yang telah terdahulu wujudnya daripada wujud masjid Maka hukumnya tidaklah seperti masjid yang satu Hanya seperti hukum seorang sembahyang di dalam masjid dan seorang di luar masjid juga Baik uh, Ada sungai ni di tepi sungai ada masjid. Masjid dia kecil. Masjid kecil. Kemudian uh, orang kampung fikir macam mana masjid ni boleh uh, dibesarkan. Uh, supaya boleh menampung lebih ramai jemaah. Terutamanya solat Jumaat semuanya raya. Uh, jadi masjid di tepi sungai. Ha jadi mereka besarkan masjid macam mana? Sungai tu bila dibesarkan masjid maka sungai berada dalam masjid. Berada dalam masjid. Masjid lama belakang dia sungai kemudian sebelah sungai itu masjid yang yang dibesarkan. Maknanya dia antara masjid lama dengan masjid yang dibesarkan tu tengah-tengah tu ada Sungai. Begitu juga tengah-tengah tu ada jalan. Jalan tu telah ada sebelum masjid dibesarkan. Ha, masjid tepi jalan. Ha, kemudian dibesarkan masjid. Bila masjid dibesarkan, uh, jalan tu jadi tengah-tengah masjid. Tengah-tengah masjid tu ada jalan. Ha, jadi sah tak orang yang sembahyang di sebalik sungai ikut imam yang berada di seberang sana. Okey. Ha, makmum yang berada di sebalik jalan sini ikut imam yang berada di seberang jalan sana sah ataupun tidak. Ha maka pengarang jawab pengarang kata uh, maka hukumnya tidaklah seperti masjid yang satu. Bererti masjid lama tu satu masjid yang baru dibesarkan itu adalah masjid yang kedua. Okey, masjid lama di seberang jalan adalah satu, kemudian bila dibesarkan Masjid apa yang dibesarkan tu berada di seberang jalan sebelah sini, dia adalah masjid yang kedua. Dia tak dikira satu masjid. Dia dikira dua masjid. Jadi, bila dikira dua masjid, macam mana dengan sembahyang orang yang berada di sebelah sini? Dia macam apa makmum ikut imam solat berjemaah di luar masjid. Ha, jadi bila makmum ikut imam di luar masjid syarat dia apa? Syarat dia uh, apa dia? Mesti ada apa cantuman soft, eh, yang berada di seberang jalan atau seberang sungai dengan uh, imam uh, makmum yang berada di masjid asal. Mesti ada cantuman soft. Eh, kemudian boleh sampai makmum yang seberang sini kepada kepada uh, imam yang berada di di masjid yang hadapan. Boleh sampai. Uh, kemudian tidak ada penghadang lah. eh ah uh, tu yang dimasukkan dengan boleh sampai tidak ada penghadang yang boleh uh, apa menyebabkan makmum tadi tak sampai tak boleh ada penghadang so bercantum tidak boleh ada penghadang dan untuk sampai itu uh, tak boleh berpaling daripada arah kibah kiblat tu bila cukup syarat tu maka sahlah eh uh, kalau tak cukup syarat tu maka tak sah jadi untuk mengesahkan kena lah buat kalau sungai tu kena buatlah apa jambatan ha, supaya makmum sebelah sini kalau dia nak ke sana boleh eh ha. dengan dia nak dia lihat makmum maknanya, dia antara pintu masjid yang lama tu dengan orang yang sembahyang sebelah sini tu pintu dia luas okey makmum aa, sebelah sini dia boleh nampak ha, makmum yang berada di dalam masjid lama okey ada jambatan yang boleh menghubungkan tanpa perlu untuk sampai sana tak perlu ubah arah kiblat, eh berpaling daripada arah kiblat. Jadi bila memenuhi tiga syarat uh, ikut imam dari luar masjid cukup tiga syarat tu maka sah. Tapi kalaulah tak cukup tiga syarat ni maka tidak tidak sah, eh.